Okay guys, Mazda CX-5 2014, bought it second hand lah. So hari tu dia punya HID lamp tu, dia punya bulb tu sudah bakar. First bakar sini, sini senang tukar, tangan boleh masuk dekat belakang ni lagi. Okay, untuk buka dia tu dekat dalam belakang boleh masuk lah. Kalau tangan lebih kurus sikit punya tangan boleh masuk, tak ada. Ini sudah tukar, okey. Lepas 2-3 hari bakar pula dekat sini. So yang ini dah bakar, so nak masuk dekat atas memang payah lah, sebab banyak DPF filter lah semua lah dekat dalam tu, susah nak buka ni. So tengok dekat YouTube. Wah, itu Mak Salih buka dekat fender daun pisang. Buka dah nampak dah, duduk dekat situ, masuk tangan je senang. Okay, I cuba ganti dulu ya. Alright, kita nak ganti HID tu sebagai high voltage, so kita perlu unplug negatif bateri dulu ya. Alright, okay, dah unplug dah, so kita boleh okay buka di belakang lah. Okay, dah buka keluar dah. Alamak, tak ada salur tangan. Pakai macam ni dah behen. Tapi jangan sentuh dia punya gelas. Okay, yang ni sudah bakar ni. Dah putih-putih lah dalam tu. Eh, kita ni tak kaya mana pun. So, beli yang normal biar je lah. Okay. Shopee je. Barang Shopee. Kita nak pasang dah. Okay, ini yang baru kita masukkan dulu. Sudah siap lah. So, tutup balik kabel. Dapat sutra on light tu. Okay, okay, aku tutup kabel dulu ni. Kita plug balik bateri, lepas tu on light tengok. Okay,
Okay, sekarang dua-dua live pun sudah ada. Kena buat adaption. Buat dia main adaption sekali ya nanti. Alright, off dulu. Okay. Okay, sebelum tu kena letak balik dulu. Okay, ni letak balik dengan lock dia punya screw lah semua tu. Okay, alright, buat dulu. Susana akan ni. Okay, selesai pasang balik daun pisang dia tu. Klik semua masuk balik. Okay, alright. Klik semua masuk balik. Cantik. Alright. Okay, senang je. DIY pun boleh buat.